fight. K.O. Round 2. Fight. K.O. Round 3. Fight. Round 1. Fight. K.O. Round 2. Fight. K.O. Round 3. Fight. Great. Round 1. Fight. K.O. Round 2. Fight.
Fight. Do it! Round one. Fight. Do it! Round
Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 1. Fight. Fight.
KO. Final round. Fight. KO. Round one. Fight. Do it. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Do it. Round one. Fight. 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 Do it. KO. Final round. Fight. Hit.
1. Fight. Round 1. Fight.
Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight.
Fight.
Round one. Fight. Fight.
Round 4 fight.